Kena guys. Kena. Kena guys. Oh, dia tarik guys. Kena guys. Hello guys. Hari ni aku mancing lagi guys. Hari ni aku mancing dekat Namheng pula guys. Dekat Namheng ni aku mancing ikan. Asyik udang aje. Jadi hari ni aku mancing ikan. Sebenarnya dekat Namheng ni aku dah lama tak datang ni guys. Jadi hari ni aku cuba-cuba saja guys. Okay guys, macam biasa. Tadi aku tak sempat nak buat intro dekat jetty. Tapi sekarang ni aku dah sampai dekat spot guys. Jadi aku terus mancing saja guys. Okay guys, kita tunggu strike saja guys. Kena guys, kena. Kena guys. Asal guys, ikan apa ni? Harap 9 guys. Asal guys. Kuat dia tarik ni. Tengok guys, dekat ni dah dekat. Ikan apa ni? Oh, dia tekan lagi. Daun baru guys, alhamdulillah guys. Daun baru. Alhamdulillah guys, dapat daun baru. Buka dulu guys, sangkut dia. Okay guys, dapat seekor ikan daun baru. Okay guys, tarik ni. Alhamdulillah kita ambil. Kena guys. Kena. Kena guys. Kena kena guys. Strike. Oi. Kena guys. Kenapa ni? Alhamdulillah guys. Tahun baru guys. Alhamdulillah. Tahun baru guys. Alhamdulillah. Daun baru. Daun baru pula tak baru pipi guys. Alhamdulillah.
Kena guys. Kena. Kena guys. Oh, dia tarik guys. Kena guys. Ada tempat pipi lagi guys. Alhamdulillah. Ganas guys. Oh. Ganas guys. Oh, ganas. Ganas guys. Ganas. Strike. Alhamdulillah guys, tempat pipi. Alhamdulillah. Tempat pipi guys. Alhamdulillah. Dah bunyi gas kat kotak. Dua pipi. Lagi gas. Kena gas. Kena sekali lagi gas. Kena guys. Kenapa ni guys? Ada guys, ada. Diikut guys, diikut. Belum dah laju ni. Ambil gas. Kenapa ni? Dah dekat. Oh, besar guys. Oh, bunga guys. Bunga. Alhamdulillah guys, bunga. Bunga guys. Alhamdulillah. Bunga siku. Grip. Settle. Kita nak grip dia guys. Settle lah. Tapi masalahnya dia makan dalam. Terus buka lah. Kita boleh rosak potong je guys. Lambat. Settle. Bunga guys. Alhamdulillah. Kena guys. Kena. Ada guys. Ada. Ada lagi. Ada. Eh, kenapa ni guys? Alhamdulillah. Bunga lagi guys. Alhamdulillah guys. Bunga. Tapi masalahnya ni makan dalam. Ini guys. Ini guys. Kenapa ni? Kuatnya. Tebal lagi guys. Alhamdulillah guys. Tebal. Tebal lagi ke dalam. Alhamdulillah guys. Tebal. Tebal lagi guys. Makan dalam. Okey guys, umpan aku dah habis dah ni. Sekarang dalam pukul 3 guys. Dah boleh balik lah. Saya pun dah hampir pasang penuh. Untuk hari ni ada jugalah guys hasil. Ikan-ikan sisik. Ni daun baru guys. Alhamdulillah rezeki ni guys. Ada lagi guys tempat pipi.
Sebab pipi aku dapat 3 ekor guys. Inilah lepas ni buat asam pedas. Unga aku dapat 2 ekor. Semua sihat-sihat lagi. Dah aku simpan dan lanjut. Bolos tadi aku dapat 2 ekor. 2 ekor aku dah lepaskan. Okay guys, ini saja guys rezeki hari ni. Alhamdulillah guys, paling marvelous ikan tebal pipi. Sedap ikan ni guys. Adalah dalam 300 gram guys. Alhamdulillah guys, rezeki, rezeki ni guys. Okay guys, kita jumpa lagi lain kali.